Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Telah berkata Imamul Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Dikatakan tentang firmanullah Ta'ala, fasbir sabran jamila, maka bersabarlah kamu dengan sabar yang baik. Suratul Ma'arij, surah yang ke-70 ayat ke-5. Bahawa sabar yang baik itu adalah sabar yang mencegah diketahuinya korban yang terkena penderitaan. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu menyatakan, seandainya kesabaran dan syukur itu adalah 2 ekor unta, bagiku akan sama sahaja mana yang akan ku kenderai. Ketika terkena cubaan, Imam Ibn Shubrumah, semoga Allah merahmatinya, biasa mengatakan semua itu hanyalah awan dan cubaan itu akan berlalu. Ketika Rasulullah SAW ditanya tentang iman, baginda menjelaskan, iman adalah keteguhan hati dalam bersabar dan bersikap murah hati. As-Sari As-Saqati ditanya tentang sabar, dan dia mula berbicara tentang sabar. Lalu seekor kalajengking merayap ke kakinya dan menyengatnya beberapa kali. Namun dia sama sekali tidak berganjak. Seorang bertanya kepadanya, mengapa engkau tidak mencampakkannya? Dia menjawab, aku malu pada Allah untuk berbicara tentang sabar, sedang aku sendiri tidak bersabar. Dalam sebuah hadis dikatakan, al-fuqara as-sabar hum julasa'ullah yawmal qiyamah. Orang miskin yang sabar akan menjadi teman Allah Ta'ala di hari kebangkitan. Allah Ta'ala mewahyukan kepada salah seorang nabinya, aku menurunkan cubaan kepada hamba-Ku, lalu dia berdoa kepadaku. Tetapi aku menangguhkan doanya dan dia mengeluh kepadaku. Maka aku lalu bertanya, wahai hamba-Ku, bagaimana aku dapat dalam kasih sayangku menyembunyikan sesuatu darimu yang dengannya aku menunjukkan kasih sayangku? Ibnu Uyainah berpendapat mengenai firman Allah Ta'ala, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا, dan kami jadikan di antara mereka itu pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami ketika mereka bersabar. Surah As-Sajdah, surah yang ke-32 ayat 24. Artinya adalah, kerana mereka memahami perhatian yang hakiki, maka kami angkat mereka sebagai pemimpin. Aku mendengar Syekh Abu Ali Daqqaq mengatakan, keadaan bersabar adalah jika engkau tidak berkeberatan terhadap apa yang telah ditetapkan, dan tentang membiarkan cubaan menjadi nampak tapi tanpa mengeluh, maka hal ini tidaklah menghilangkan sabar. Allah Ta'ala berfirman, dalam kisah Nabi Ayub AS, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sesungguhnya kami dapati Nabi Allah Ayub seorang yang sabar. Dialah sebaik-baik hamba. Sesungguhnya dia sentiasa berpaling pada kami.
Allah mengatakan ini meskipun Ayub berkata, anni massani yadhur, sesungguhnya aku telah ditimpa penyakit. Dan saya mendengar beliau menyatakan Allah menyebut ucapan Ayub ini agar ucapan ini dapat menjadi jalan keluar bagi orang yang lemah di antara umat ini. Salah seorang sufi menyatakan, Allah berfirman, sesungguhnya kami dapati dia seorang yang sabar, sabirun. Dia tidak mengatakan yang paling sabar, sabur. Sebab Ayub tidaklah sabar sepanjang waktu. Sebaliknya terkadang dia merasa senang terhadap cubaan yang menimpa dirinya dan mendapati cubaan tersebut menyenangkannya. Pada saat dia menyenangi cubaan tersebut, dia bukanlah orang yang sabar. Kerana itu Allah tidak mengatakan yang paling sabar. Syekh Abu Ali Daqqaq menegaskan, kebenaran hakiki tentang sabar adalah jika si hamba keluar dari cubaan dalam keadaan seperti ketika dia memasukinya. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ayub AS pada akhir cubaan yang menimpanya. Wa ayyuba iznada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Sesungguhnya aku telah ditimpa penyakit dan engkau ya Allah, Tuhan yang maha penyayang di antara semua yang menyayangi. Ayub AS memperlihatkan sikap berbicara yang layak dengan ucapannya. Dan engkau adalah Tuhan yang maha penyayang di antara semua yang menyayangi. Tetapi dia tidak berkata secara terang seperti yang mungkin dikatakan, limpahkanlah kasih sayangmu kepadaku. Sabar ada dua macam. Sabarnya pada ahli ibadat dan sabarnya pada pencinta. Mengenai sabarnya pada ahli ibadat, adalah lebih baik dia jika sabar macam ini dipelihara. Mengenai sabarnya pada pencinta, sebaiknya ia ditinggalkan. Tentang makna kata-kata ini, para sufi membacakan syair berikut. Di hari perpisahan menjadi jelaslah bahawa keputusannya untuk bersabar adalah angan-angan yang dusta. Mengenai erti syair ini, saya mendengar Syekh Abu Ali menuturkan Yaqub AS terbangun dari tidurnya dan dia telah berjanji untuk bersabar. Maka dia lalu mengatakan, fasabrun jamil, maka kesabaran yang baik. Itulah kesabaranku. Artinya, sikapku adalah bersabar dengan sabar yang baik. Namun, belum sampai malam tiba, dia sudah mengatakan, ya asafa ala Yusuf, aduhai duka citaku terhadap Yusuf. Muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita membicarakan tentang hakikat sabar. Bagaimana kita nak mencapai nilai sabar yang sebenar? Memang perkataan itu perkataan umum, semua orang faham. Sabar, sabar. Artinya menahan diri daripada perkataan dan tindakan yang tidak wajar atau yang tidak terpuji. Bila kalau kita mampu meninggalkan perkara yang tidak terpuji, sama ada perkataan atau perbuatan, kita dianggap sabar. Orang maki kita, orang fitnah kita, maka kita meninggalkan perkataan-perkataan yang buruk atau dusta atau sama seperti mereka, kita sabar. Orang provok kita yang memungkinkan kita bertindak secara fizikal, lalu kita tidak bertindak, maka itu sabar. Maka manusia, tuan-tuan sekalian, semua ada sabar, semua ada. Tapi kesabaran mereka mungkin untuk menjaga keadaan sekeliling, untuk mengelakkan keburukan yang lebih teruk, kerana takutkan pada undang-undang yang ada, atau kesabaran mereka didorong kerana rasa malu. Tapi kita nak ajar hakikat sabar ni kerana Allah. Sabar sebab kita nak cari pahala di sisi Allah. Sabar kerana dia perintah Allah. Sebelum kita cerita perintah orang lain, perintah Allah Ta'ala. Dan sabar satu latihan untuk menjadikan kita lebih kuat. Menjadikan kita lebih rasa kemanisan dalam ibadat kepada Allah. Kerana ternyata orang yang kurang sabar, kurang kemanisan dalam ibadat. Sebab tu tuan-tuan, bila kita nak nilai manis atau tak manis ibadat yang kita lakukan, bukan sekadar kita faham makna tadabbur zikir yang kita baca. Tapi ia juga bergantung dengan sifat-sifat yang sebelum ini yang Allah Ta'ala perintahkan kita lakukan. Orang yang jujur, orang yang amanah.
orang yang sabar, orang yang toleransi dan sebagainya, ini juga mempengaruhi kemanisan dalam ibadat. Ya memang secara dekat orang melihat kemanisan ibadat itu cuma faham makna, tadabbur setiap zikir dan ayat. Maka kita pun rasa manis. Jawapannya tidak sekadar itu. Ia meliputi semua sebelum itu. Bila kita membicarakan ayat dalam suratul Ma'arij, ayat yang kelima, fasbir sabran jamila, maka hendaklah kamu bersabar dengan sabar yang cantik. Apa maksud jamila? Lawa, sabar paling cantik sekali. Sabar yang menampakkan kita seorang manusia yang berwibawa. Sabar yang menampakkan kita seorang yang tenang senantiasa. Sabar yang menjadikan kita waras dalam tindakan kita. Maka ini sabran jamilah. Sebab itu kata ulama, sabar yang baik itu sabar yang mencegah diketahui korban yang terkena penderitaannya. Tuan-tuan, sabar kita macam kita tengok binatang-binatang korban yang disembelih. Menyerahkan nilainya, kemuliaannya dikorban kerana Allah. Tuan-tuan, waktu mana kita sabar, kita melihat apa yang ada di sisi Allah. Kalau seekor lembu korban, matinya kerana Allah. Seekor lembu korban, matinya kerana Allah. Dan ia memberi manfaat. Maka demikian juga kita memilih sabar. Sebagaimana sabarnya korban waktu dilentangkan dan disembelih. Saya tidak menunjukkan apa pun perkara yang berlawanan dengan sifat sabar yang dituntut. Umar Al-Khattab kata, sabar dan syukur ini macam dua kaunter. Mana satu aku naik, aku pun tak kisah. Tentu kalau kita ada dua kenderaan, dua-dua kita sayang. Kelas satu, kita ada Alphard satu misalnya. Kita ada kereta Toyota Altis satu atau Camry satu. Atau kita ada mana-mana kereta lah, dua-duanya okey. Satu kereta family, satu kereta kerja. Dua-dua kereta ni bagi kita tak ada masalah kita nak naik. Maka itu gambaran sabar dan syukur. Ya kan manusia ni sama ada dia dalam keadaan syukur atau dalam keadaan sabar. Yang paling hebat, yang senantiasa dalam syukur pada Allah. Yang dia kebiasaan, sabar dan syukur. Kejap sabar, kejap syukur. Kemudian sabar balik, syukur balik. Itu kebiasaan orang. Yang kita sentuh orang beriman. Yang menilai iman yang jatuh, yang sentiasa bersungut dan tidak sabar dan tidak bersyukur. Ibnu Syubrumah dikatakan bila berlaku apa saja cubaan, dia kata ini cuma awan. Awan ke atas, tuan-tuan tengok. Bergerak tak? Bergerak. Nanti hilanglah. Kalau awan itu menutup matahari daripada memancarkan cahaya dan segala keindahannya, maka ia cuma bersifat sementara, mendungnya sekejap. Nanti awan itu berlalu, lalu kita cerah kembali. Maka itulah ujian awan. Ya memang pun begitu, tuan-tuan. Lihat hakikat kehidupan kita. Kita takut cuma sekejap, kemudian hilang rasa takut. Kita bimbang cuma sekejap, kemudian hilang rasa bimbang. Kita lapar cuma sekejap, kemudian hilang rasa sabar. Kita mengantuk cuma sekejap, kemudian hilang rasa mengantuk. Kita marah cuma sekejap, kemudian hilang rasa marah. Apa pun kita lihat dalam dunia ni, kita ni seperti tempat transit je. Segala sifat tu transit kat kita. Kerana itu bila kita dapat tahan sekejap, maka dia akan berlalu. Sifat marah kita. Marah sungguh-sungguh, marah ke isteri. Patut buat sarapan, tak buat sarapan. Marah kita. Marah ke anak-anak. Patut kita panggil, dia menyahut, dia tak menyahut. Tuan-tuan sabar je sekejap. Marah tu pun hilang. Demikian juga kalau kita nak buat sesuatu. Perbuatan sesuatu yang tak kita sungguh-sungguh naklah benda tu misalnya. Kita sabar sekejap, maka hilang keinginan tu. Oh, terasa sungguh saya nak makan rusa salai. Nak sangat tengok cerita, tengok rancangan makan-makan ni, nak makan sangat. Tak mana jumpa ni, jauh sangat. Rusa salai tu dekat ujung negeri kita contohnya. Tuan-tuan sabar je sekejap, lepas tu keinginan tu hilang. Sebab itu hidup ini hanya kita tahan diri kita sekejap.
Bila mampu tahan sekejap, maka hilanglah perkara-perkara yang kita inginkan tersebut. Khususnya, yang kita inginkan tadi perkara yang mungkar. Saya rasa nak pukul orang tu. Gerang nak pukul orang tu. Kata sabar sekejap. Hilang rasa tu. Saya kalau jumpa dia, saya nak maki dia. Kata sabar je sekejap. Kemudian hilang perasaan tu. Kan itulah seorang yang bijaksana mengambil satu tempoh dan tindakan. Dan tempoh itu ialah sabar yang menenangkannya. Saya kalau ikut nak bercakap, saya bercakap lah apa saya suka. Kalau orang kata, ni jenis mulut laser, Ustaz, outspoken. Orang ni bahaya. Orang ni dia telah merosakkan sabar yang ada dalam dirinya. Betul, saya ada benda saya nak bercakap bila saya marah. Tapi saya tahan sekejap. Akhirnya, datang fikiran waras saya menyatakan seeloknya jangan bercakap lah. Di situ menunjukkan bahawa sabar menjadikan kita kembali berakal. Tapi kalau kita tak sabar, hilang akal kita dengan lebih cepat daripada apa yang kita bayangkan. Kita kadang-kadang bersama nak pilih jodoh, nak kahwin ni. Pantang tengok perempuan lawa muda, mulut nak sebut je. Saya jatuh cinta, saya nak bina awak. Nafsu ni nafsu. Cuba tahan ni, fikir. Perempuan ni ada agama ke tak? Perempuan ni mak ayah dia okey ke tak? Perempuan ni betul ke layak kepada kita? Sabar sekejap, kita pun tak jadi. Untuk kita berfikir yang lebih baik. Bukan dorongan nafsu yang mungkin menjadikan kita lesu dan rosak binasa. Artinya apa pun sabar ini adalah suatu muhlah, suatu penangguhan yang bijaksana. Untuk satu tindakan yang hebat dan luar biasa. Sabar ialah satu penangguhan yang bijaksana. Satu penangguhan yang sementara untuk melahirkan satu tindakan yang baik, yang hebat dan yang bijaksana. Jadi sabarlah. Apa benda pun tuan-tuan sabar. Kadang-kadang kita nak jatuhkan maruah orang, nak aibkan orang. Sabar dulu fikir, apa untung kita jatuhkan maruah orang? Apa untung kita aibkan orang? Sabar. Kadang-kadang tuan-tuan kita nak memperbodohkan orang. Marah ni, saya nak sebut perkataan-perkataan buruk kat dia ni. Cuba tahan sekejap. Al-muhlah, tahan. Maka sabar itulah kunci dia. Maka kita pun nampak sesuatu yang lebih baik daripada kalau kita memilih untuk tidak bersabar. Nabi SAW ditanya, apa itu iman? Maka Nabi sebut iman itu ialah as-sabru was-samahah. Iman itu dia jalinan daripada sifat sabar dan sifat samahah, murah hati. Orang yang sabar dan murah hati yang pemurah. Pemurah harta benda, pemurah derma, pemurah senyumannya, pemurah ideanya, pemurah tenaganya. Samahah. Dia pemurah dalam semua hal itu tanda keimanan. Artinya tuan-tuan sekalian, kita nak meningkatkan iman. Kita tahu manusia ni, iman dia naik turun. Al-iman yazid wa yanqus. Maka kita perlukan dua ramuan. Nak jadikan iman ini power, kuat, super power. Sabar dan banyak tindakan. Dan pemurah dalam semua keadaan. Kita kalau makan, ingat kawan kita, pemurah. Kita pantang dapat rezeki lebih, berfikir untuk berkongsi. Maka ini semua keadaan-keadaan sifat-sifat yang menjadikan iman kita menaiki tangganya dengan lebih cepat. Satu kisah, As-Sari As-Saqati. Dia ceramah bab sabar. Sabar, tiba datang kali jengking gigit kaki dia. Sengat dia. Dia tak menghalaunya. Dia membiarkannya. Lalu habis ceramah, orang tanya Tok Guru, kenapa Tok Guru tadi masa kali jengking datang gigit, sengat, Tok Guru tak halang? Kata beliau, aku sedang bercakap tentang sabar. Maka tak layaklah aku cakap bab sabar, tiba-tiba waktu kali jengking gigit aku menepisnya. Maknanya tuan-tuan, mereka pada salafus soleh amat takut berkata sesuatu yang mereka tak buat. Ya, kita baca firman Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Orang beriman, kenapa kamu cakap apa yang kamu tak buat? Amat besar kebenciannya di sisi Allah kamu cakap apa yang kamu tak buat. Kita cerita bab pemurah, tapi orang minta orang kita kedekut. Kita cerita tentang sabar, kita sendiri kurang sabar, maka tak layak.
Orang beriman, siapa yang dikatakan, maka itu yang dilaksanakan. Kata Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, Rasulullah SAW tidak mengatakan sesuatu, melainkan baginda yang paling cepat mendatanginya. Dan Rasulullah tidaklah mengharamkan sesuatu, melainkan baginda yang paling jauh dalam menjauhi perkara tersebut. Allah Ta'ala dalam sebuah hadis disebut al-fuqara'us sabr, al-fuqara'us subur atau al-fuqara'us sabar hum julasa'ullah yaumal qiyamah. Orang miskin yang sabar, mereka ini teman-teman Allah pada hari kiamat kelak. Maksud teman-teman Allah Ta'ala ialah orang yang mendapat rahmat Allah. Maka siapa pun yang miskin dan memilih sabar, tuan-tuan, kita kaya, miskin, sihat, sakit, ini ujian Allah, bukan kelebihan. Kita tinggi rendah, kita naik pangkat ke tak ada pangkat, itu ujian Allah. Dan hidup ini, jangan ada satu pun nikmat dunia kita anggap itu kelebihan kita. Tapi ia ujian Allah Ta'ala. Maka lafaz mulut kita mesti sentiasa, wa imam menyebut syukur atau menyebut istighfar. Kita bimbang. Hatta para ulama, bila mereka mendapat satu bentuk karamah sebenarnya, tapi mereka beristighfar pada Allah, bimbang itu bukan karamah. Itu mungkin istidraj. Istidraj ialah benda ajaib juga, tapi tujuannya untuk menjadikan seorang itu sesat. Tuan-tuan, ini semua sikap keimanan yang sebenar. Di antara wahyu Allah kepada salah seorang Nabi, Allah Ta'ala berfirman, aku turunkan ujian pada hamba-Ku, lalu dia berdoa padaku. Bila aku lambat memakbulkan doanya, maka dia mengeluh. Maksudnya tuan-tuan sekalian, apa keadaan dan situasi pun, kita akan minta dengan Allah. Kalau lambat pun, kita pun mengadu lagi pada Allah. Maka kata Allah Ta'ala, wahai hamba-Ku, bagaimana aku dapat dalam kasih sayangku menyembunyikan sesuatu darimu yang dengannya aku menunjukkan kasih sayangmu. Wahai hamba-Ku, aku ni Tuhan penyayang, maka aku pasti akan berikan apa yang kau minta. Artinya apa pun tuan-tuan, pengaduan kita biar pada Allah. Jangan cerita ke orang, aku doa banyak dah, tak mustajab. Jangan, itu salah. Ya Allah, aku sudah meminta, tapi engkau belum memperkenankannya. Engkau amat mengetahui apakah sebabnya. Ya Allah, perkenankan doaku, percepatkanlah jalan keluarku. Maka Allah, bila hamba ni mengadu, mengeluh pada Allah, maka kasih sayang Allah padanya bertambah. Sebab itu tuan-tuan, mengadu biar pada Allah Ta'ala, bukan pada makhluk. Dalam penafsiran surah As-Sajdah ayat 24. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Dan kami jadikan di kalangan mereka itu pemimpin-pemimpin. Yahduna, yang memimpin dengan perintah kami. Lamma sabaru, dek kerana mereka ada sifat sabar. Apa kata ulama tentang ayat ini? Kata mereka, orang yang benar-benar memahami hakikat sabar, maka Allah angkat dia pemimpin. Seorang bila mana dia bersabar dengan urusan yang besar, Allah mengangkat dia untuk menjadi ketua bagi menjadi ikutan pada manusia. Tuan-tuan sekalian, mana pun kita tengok pemimpin hari ini, antara sifat yang mereka ada sabar. Kerana jalan kepimpinan itu begitu berat. Dan pemimpin yang sebenar yang bertahan, maka pemimpin yang mampu bersabar dengan segala perintah Allah SWT. Siapa yang bersabar pada perintah Allah, maka Allah Ta'ala akan beri dia petunjuk. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Yang beriman pada Allah, dipimpin hatinya, diteguhkan hatinya. Sebab itu tuan-tuan, kita nak dalam tindakan kita ini Allah Ta'ala pimpin, bukan orang. Allah pimpin. Jadi nak dapat benda itu, sabarlah dalam melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Abu Ali Daqqaq berkata, keadaan bersabar adalah jika engkau tidak keberatan terhadap apa yang ditetapkan. Kita tak rasa berat apa yang Allah takdirkan. Dan membiarkan cubaan menjadi tampak tapi tanpa mengeluh, maka hal ini tidak menghilangkan sabar. Tuan-tuan, kadang-kadang musibah itu nampak. Nampaklah demam, sesama.
Namun kita tidak mengeluh pada manusia. Mengeluh kita cuma pada Allah. Bila Allah cerita tentang Nabi Ayub, inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Maksudnya kami mendapati Nabi Allah Ayub AS seorang yang sabar. Dan dia sebaik-baik hamba. Sesungguhnya dia sentiasa berpaling pada kami. Maksudnya berpaling pada kami bukanlah lari pada kami. Awwab maknanya sentiasa cuma perhatikan kami. Kembali pada kami je. Dia tak pada lain. Kalau mengadu pun mengadu pada kami. Mengeluh pun mengeluh pada kami. Sebab itu bila Nabi Ayub kata, Anni massani adh-dhur, ya Allah, aku ditimpa sakit. Maka mengeluh pada Allah tidak menafikan makna sabar. Sama macam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata halati wa hawani 'alan nas. Ya Allah, aku mengadu padamu je. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, lemahnya tubuh badanku. Wa qillati hilati, lemahnya helah-helahku. Wa hawani 'alan nas, dan hina aku di sisi manusia. Maka mengadu pada Allah tidak menjadikan seorang tadi dianggap tidak sabar. Ya, sabar kita dah sebut pakai kata-kata awal daqab, tenang. Tak rasa berat apa-apa, just go through, jalan je. Namun kadang-kadang dengan sifat kita manusia, tuan-tuan, kita nak ngeluh juga, kita nak Allah sakitnya kepala, sakitnya belakang. Tapi pengeluhan kita tadi, tuan-tuan, satu cara ringankan bebanang itu, dan juga cara kita mengeluh mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita lihat Ayub AS. Allah menyebut ucapan Ayub ini agar ucapan ini menjadi jalan keluar bagi orang yang lemah antara umat ini. Mana boleh kita kata saya sakit kepala, saya sakit punggung, saya sakit belakang, saya sakit ini. Tapi keluhan tadi bukanlah keluhan menolak ujian Allah Taala. Keluhan tadi bagi meringankannya. Apatah lagi kalau kita mengeluh hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, Allah Ta'ala bila sebut tentang Nabi Ayub, Allah Ta'ala kata dalam firman-Nya, inna wajadnahu sabira, kami dapati dia sabar. Tapi kenapa Allah Ta'ala tak kata inna wajadnahu sabura, kami dapati dia paling banyak bersabar? Tuan-tuan gini, kita kalau sebut paling banyak sabar, maknanya dalam hidupnya dia melihat semua benda yang tak suka itu yang perlu disabar. Itu as-sabur. Tapi Nabi Allah Ayub AS, banyak benda yang bersifat ujian, dia menikmati ujian tadi. Cuma sesekali datang jiwa, fitrah manusia, maka dia menahan waktu itu untuk jadi orang sabar. Tentang orang macam kita, contohlah kita kalau biasa makan nasi lauk ayam, tiba orang angkat telur ayam, dia bagi orang yang sabar misalnya, dia pun tak kisah, biarlah telur ayam makan. Esoknya dia angkat lagi, teruk lagi lauk ni misalnya. Maka dia tetap sabar. Sabar di banyak hal itu disebut as-sabur. Tapi bagi orang yang sabit, selama ni angkat telur ayam ke ikan masin ke, semua dia okey. Padahal pada orang lain, benda tu perlu disabar. Sebab biasa makan benda sedap. Contoh ginilah, lebih jelas. Kita sakit kepala, tenang. Sakit kaki, tenang. Sakit apa benda pun tenang. Tiba kena sakit mata. Allah, sakit mata. Berlawanan dengan keinginan kita. Kita pun lawan diri kita untuk tetap sabar. Maka kita sebut sabir. Orang sabir. Sebab dan ujian-ujian lain kita menikmati ujian tadi. Ada pun as-sabur. Sakit kaki dia tahan diri dia untuk sabar. Sakit perut dia tahan diri untuk sabar. Semua dia perlu pada sabar ini disebut as-sabur. Maknanya tuan-tuan, setengah orang dalam ujian-ujian Allah dia menikmati ujian. Tapi ada waktunya ujian tu tak mampu lagi dinikmati, menyebabkan dia perlu sabar. Ini berkata yang berlaku pada Ayub. Ayub, waktu anak dia mati, dia okey. Waktu hartanya hilang, dia okey. Dia tak perlu pada sabar, dia menikmati ujian Allah Ta'ala. Tapi waktu mana sakitnya mula berpanjangan, sehingga menghalang dia untuk mengingati Allah sebagaimana kebiasaan, maka di situ datang sedikit tekanan. Dan waktu itulah dia mengadu kepada Allah SWT. Kata kita kadang pening kepala. Ada orang biasa pening kepala, seminggu relax. Ada orang pening kepala sikit, Allah sakitnya kepala sakit. Baru hari ni.
sakit kepala, esok sakit kepala. Berbeza orang yang walau sakit kepala, dia menikmati ujian, tak ada apa, biasa je. Maka ini sebut sabir, yang sabar, hanya waktu dalam tekanan dia tadi. Dan kita lihat, bila Abu Ali Daqqaq menegaskan, hebatnya sabar ini, kita masuk dan keluar sama. Apa masuk keluar sama? Tentu waktu diuji dan bagaimana keputusan ujian, kita tetap menerimanya. Nabi Allah Ayub waktu dia berkata, Anni massani adh-dhur, ya Allah, aku ditimpa dengan kesakitan. Engkau Tuhan yang Maha Penyayang. Maknanya apa pun keadaan, kau sayang aku, ya Allah. Kalau aku diuji, kalau disembuhkan atau tidak disembuhkan, engkau tetap Tuhan yang Maha Penyayang. Ya, kita jumpa orang yang baik, kita kata, Man, pinjam duit RM10. Awak bagi tak bagi, saya tetap kata awak seorang pemurah. Sebab saya kenal awak orang pemurah. Kalau ada hari tak bagi, tuan-tuan, kita tetap kata dia pemurah. Ada hari dia bagi, memang sifatnya pemurah. Sama juga kita kata, Ya Allah, sama ada engkau sembuhkan aku, engkau sakitkan aku, engkau Tuhan yang Maha Pembelas Penyayang. Yang kamu buat itu tanda sayang pada aku. Nabi Allah Ayub dia tak kata begini, Rabbi anni massani adh-dhur farhamni, ya Allah aku sakit, rahmatilah aku. Seolah apa yang aku dapat ini bukan satu rahmat, minta rahmat lain. Jawapannya tidak. Nabi Ayub cuma cakap sakit, dan engkau Tuhan Maha Penyayang. Ya Allah, kalau sakit ini tanda kau sayang, aku tak kisah. Kalau sembuh tanda kau sayang, aku tak kisah. Apapun keputusanmu, aku tak kisah. Cuma aku nak ngadu beratnya ujian ini, itu je. Tapi aku tahu sifat kamu penyayang. Berbeza dengan orang berkata, Ya Allah, rahmatilah aku, kerana aku dalam kesusahan ni. Tolonglah aku, menganggap apa yang dilaluinya itu tidak baik. Maka ini hebat sabarnya Nabi Allah Ayub AS. Sabar, kata ulama, ada dua macam. Pertama, sabar ahli ibadat. Sabar macam biasalah, sabar buat taat, sabar tinggal maksiat, sabar mengharungi ujian-ujian hidup. Yang kedua, sabar pada pencinta. Maksud sabar pada pencinta ni, tuan-tuan, rindu nak jumpa Allah, rindu nak jumpa Allah, tak sabar nak syurga. Ini yang ada, biarkan. Lalunya hidup ini, sampai masa kita jumpalah Allah. Sampai masa, tuan-tuan, kita masuk syurga. Ini patut dibuang. Perasaan ini yang mungkin melampau-lampau menyebabkan seorang tadi nak mati cepat. Dengan cara yang salah. Dengan cara yang salah mungkin. Macam gini dah. Tuan-tuan, kita cintakan seorang. Cinta. Kalau duk layang cinta tadi, kita mungkin buat benda-benda yang kita jadi angau. Gila bayang. Memang kita cinta, kita biar je. Biar. Sampai masa kepelamin juga kita. Sampai masa bertemu jodoh juga kita. Taklah kita macam setengah-setengah orang. Bila cinta, tunang belum apa tidak, dah bawa keluar, bawa jalan. Akhirnya dia mengalami kemelesetan cinta yang luar biasa. Jadi memang dalam hidup ini kita sabar dengan pertemuan kita dengan Allah Ta'ala dan berikutnya. Kemudian Abu Ali Daqqaq menuturkan dalam menafsirkan firman Allah surah Yusuf, fasabrun jamil, maka sabar yang baik. Tuan-tuan sekalian, kita ni ada angan-angan yang boleh merosakkan keinginan kita. Sebagaimana diceritakan hari perpisahan, menjelaslah bahawa keputusannya untuk bersabar angan-angan yang dusta. Maksudnya bagaimana kita ni, tuan-tuan, ada hari kita berazam untuk kita berkata, saya hari ni tak nak marah. Itu angan-angan kita kan. Tiba baru pukul 8 pagi dah banyak orang kena marah. Hari ni saya nak jadi pemandu yang tertib, terning atas jalan raya. Tuan-tuan, baru orang cocok sikit, kita tu potong kiri. Hilang. Memang dalam hidup ni kita banyak berangan-angan atau bercita-cita nak buat benda baik. Tapi tuan-tuan, tidak semudah itu datang ujiannya. Nabi Allah Yaqub, siap malam dibisik dirinya, fasabrun jamil, sabar. Jangan dia duk ngeluh, fasabrun jamil. Maka belum sampai satu hari, tuan-tuan sekalian, belum sampai malam tiba, dia berkata, Ya asafa ala Yusuf. Aduhai sedihnya bila mengenangkan Yusuf. Tapi yang dia mengadunya pada Allah Ta'ala. Namun begitu, dia pernah berazam supaya saya takkan sebut lagi benda ni. Macam kita lah, saya kata, saya insya-Allah takkan marah lagi, takkan tinggikan suara saya. Baik. Tiba datang waktunya, tinggi juga suara kita. Tak semudah itu. Banyak orang berangan-angan atau bercita-cita nak buat baik, akhirnya dusta.
Hatta Nabi Allah Yaqub AS. Tapi kita tak kata Nabi Yaqub itu berdusta, tidak. Waliyazubillah, hasyadillah, mereka Nabi yang maksum. Tapi nak gambarkan kita manusia ni ada kelemahan tu. Hatta Nabi Allah Yaqub waktu kata, aku sehari ni tak nak ngadu apa dah. Terima dah. Tiba tengah malam dia tetap mengadu pada Allah. Ya asafa ala Yusuf, ya Allah. Sedihnya bila mengenangkan Yusuf. Dia mengadu pada Allah, bukan mengadu pada makhluk. Mengadu pada Allah Ta'ala. Dan kita dah sebut mengadu pada Allah Ta'ala tidak dianggap sebagai menafikan makna sabar. Namun bercakap tentang hakikat yang lebih besar, seorang tadi tak tenang sebenarnya dalam semua keadaan. Makinlah dia, tuan-tuan, cabang-cabang sabar dan akhlak sabar. Moga-moga Allah Ta'ala mengurniakan kita kesabaran yang besar, kesabaran yang baik. Dan menempuh kehidupan ini sebelum kita bertemu dengan Allah, sebelum kita dijanjikan jannah, syurga dan redha keampunannya. Maka sabarlah dalam mentaati Allah, sabarlah dalam perkara-perkara yang baik. Dan sabarlah dalam meninggalkan kejahatan-kejahatan. Dan sabarlah kita daripada mengeluh setiap ujian yang berlaku kepada kita. Setiap ujian, tuan-tuan, saya dah sebut, ia cuma sementara. Sehebat mana pun ujian, ia sementara. Tahan sekejap, seketika. Sampai kita menjadi orang bijaksana dan luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.